ada kamu kita. Sedikit saja. Betul tu. Kau kena. Banyak dulu na. Ah, mehen tu banyak. Ha. Aji tu mau kita, aji tu ni mana. Oi. Aji tu piknik jauh na naik. Jauh. Kau ni nak mana hutan jauh na kita ni. Ya. Dari kau sih dah. Ha. To evening walk saja. Lebih. Nakalin na pernah. Napa? On request mana hati lagi sih gua? Hati tak kuat mana hati sih gua? Night view dekai dia wah seminggu laga. Seminggu tunggu soliu main tu plan mah pernah. Woi tu. Mana tu tunggu tu sih? Si tunggu sih. So, rasa dia lebih apa ini? Itu kolej ya. Red lah tu pun kau. Khusyuk kan kan hari. Black juga awak sih lebih. Oh itu lebih cuma naik. Naik tu. Cepat. Hah, hati esy lebih kayu. Apa ini? Rasa dia lebih. Rasa dia nak kau itu pun naik. Hoi. Itu mana? Aje rasa itu potato crackers aro. Kiki aje. Wai wai. Wai wai. Fish deh sih, ni fish tu. Fish tu kemar last ten mana sih. Jugar guna sih. Beti. Patu kau wow. Hahaha. Sekarang tu. Tes sih tes tu. Boleh nak tu. Abu tu kita sah orang ni sih. Heh, di kelas ni tu. Patu kau mana patu. Patu patu. Kita nak dengar. Tidak sehat tak? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, nak cari guru. Ayo, Muhammad video apa nasi? Mana batas nak apa nasi? Lui, ni apa hangi video kita jadi? Muhammad lah enjoyment tu na. Hoi tu, ayo na. Ayo na kau ya. Semuanya lagi wasi. Ni kali portion itu situation tu balu isi kau le. Old town, zisinyo, zeminyo te, atzeminyo la, ini belajar kita mana sesuatu yang kaya dia. Zeminyo bi saya cikgu lecik tu nih nak dikir oleh bi, zeminyo tu lina, busti alak alak, ni busti nama lala kodi nasi kali portion tu, bawa berada kaya dia, apa nengge? Acha, kata manusia, tak kena 10 minit pelajar. Oh, pasal 10 minit pelajar dia. Orang jira jira tu mana tu, acam nak log balai, sedia plan ikut ukuran ni. Log pasir. So. Log pasir. Pasir. Hoi, my first pasir, tadi log pasir. Di sini muzium betul pasir, atau tadi pasir. So log kau itu apa ini? Signature maru lagi. Register deh na, itu ni. Itu signature maru je, itu mana? Itu mana signature aja. Hoi, nak pasir. Kasta alak alak teh nama log pasir, to 1 kilo milai nak kaji. Macam mana jual tu on log pasir? Log pasir jenis jenis dikisir. Jenis itu video lah jelah. Tada lagi bye bye lah. To kata musuh kau jadi na. Oh itu. Na mana? Na musuh kau jadi. Kata kau lu muncak sih. Kau jadi. Kau jadi. Muda ni senang juga. Muda senang. Kui diri tu kita masih guna. Tadi kasih. Aji tu ni hek guru wah. Kui na. Mantis sih na. Mantis sih guru. Terlalu bodoh. Thanks for watching. Bisa misi lah hek sih. Lini makan memories na. Bye. Bye bye.